Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar lebih lanjut tentang indeks dalam siri fokus SPM. Diberi D sama dengan 243 kuasa negatif 2 bahagi 5, darab 1024 kuasa 3 bahagi 5. Cari nilai D. Ini bermaksud kita perlu guna hukum indeks yang seterusnya iaitu apabila kita ada satu asas kuasa dengan M bahagi N, ia adalah sama dengan A dikuasakan dengan M Kemudian kita cari punca kuasa ni. Okey, punca kuasa n. Ataupun kita boleh buat a tu kita cari punca kuasa n okey baginya kemudian kita kuasakan dengan m. Jadi itu maksudnya. Jadi sekarang ni kita ada nombor 243 dengan 1.04. Nombornya besar. Jadi kita perlu cari punca kuasa dah dulu kemudian baru kita kuasakan nombor tersebut. Jadi 243 Okey, kita tulis semula eh. D sama dengan 243. Kita cari punca kuasa 5. Kemudian kita kuasakan dengan negatif 2. Darab dengan 1024. Kita cari punca kuasa 5. Okey, kemudian kita kuasakan dengan 3. Okey, per ini bermaksud punca kuasa. Eh. Per ini maksud punca kuasa. Jadi, 243 punca kuasa 5. Maksudnya macam mana? 243 punca kuasa 5 bermaksud ada satu nombor yang kita darabkan sebanyak 5 kali okay, akan mendapat nombor hasilnya 243. Jadi apakah nombor tersebut? Jadi kita perlu cari. Jadi sekarang ni kita lihat ada tiga dekat belakang ni, di belakang nombor tersebut. Jadi 243 ni kita tambahkan setiap nombornya. Jadi dua, kita buat dua, Tambah empat, tambah tiga Kita akan dapat sembilan Hasilnya sembilan Dua tambah empat, enam Enam tambah tiga, sembilan Jadi sembilan ni sebenarnya boleh dibahagikan dengan tiga Tanpa ada baki Okey Jadi kita cuba ambil nombor dua ratus empat puluh tiga ni Okey, dua ratus empat puluh tiga Kita bahagikan dengan tiga Okey Jadi kita dapat lapan puluh satu Kemudian lapan puluh satu bahagi dengan tiga Kita dapat dua puluh tujuh 27 bahagi dengan 3 kita dapat 9. 9 bahagi dengan 3 kita dapat 3. Bahagi lagi dengan 3 kita dapat 1. Dah habis ni. 1 eh. Jadi 3 darab dengan 3 darab dengan 3 darab dengan 3 darab dengan 3 kita akan dapat 243. Okey. Jadi ia adalah nombor 3. Okey. Ia adalah nombor 3 sebenarnya. Jadi kita buat dengan kalkulator. Okey. Kita buat dengan kalkulator. 3 darab dengan 3 darab dengan 3 darab dengan 3 darab dengan 3 sebanyak 5 kali. Okey, kita akan dapat 243. Okey, 243. Sekarang ni nombornya adalah 3. Jadi kita tulis kat sini, okey, D sama dengan 3 kuasa negatif 2. Kita gantikan seluruh ungkapan ini dengan 3 terus. Okey, jadi darab dengan 1024 punca kuasa 5. Jadi ini pun kita buat dengan cara yang sama. Apakah nombor yang bila didarab lima kali dengan dirinya sendiri mendapat nombor 1024. Jadi kita lihat 1024 di belakangnya adalah nombor genap. Okey, 243 tadi belakangnya nombor ganjil. Okey, yang ini adalah nombor genap. Nombor genap, okey kita lihat nombornya besar 1024. Okey. Jadi Nombor yang besar ni kita lihat belakangnya ada empat Nombor genap Jadi kita cuba bahagikan dengan empat okay? Jadi satu dua empat Kita bahagikan dengan empat Empat darab dua lapan lapan Empat darab dua lapan Bakinya dua, dua Dengan dua, dua puluh, dua Jadi dua puluh dua, empat darab berapa? Empat darab Empat darab lima, dua puluh Kemudian baki dua Ujungnya empat jadi dapat 6 kat sini. Okey, kemudian bagi lagi dengan 4 kita dapat 64. Bagi dan dengan 4 kita dapat 21 okey dan 6. Okey, 16. Okey, bagi dengan 4 lagi kita dapat 4. Bagi dengan 4 lagi kita dapat 1. Jadi kita lihat 4 darab 4 darab 4 darab 4 darab 4, darab 4. sebanyak 5 kali Kemudian kita akan dapat nilai 1024. Jadi nombornya adalah nombor 4. Okey, 1024 kita lihat dalam kalkulator. Okey, macam mana? Kita darabkan 4 darab, 4, darab 4, darab 4, darab 4, darab 4 sebanyak 5 kali kita akan dapat nilai 1024. Jadi nombornya adalah 4. Kita gantikan semua yang dalam kurungan ini. 4 kita kuasakan dengan 3. Jadi sekarang ni kita dah simplify maksudnya kita dah mudahkan eh kita dah mudahkan dan dah kita dah akan uh, buat penyelesaian eh jadi 3 kuasa negatif 2 adalah 3 kuasa a uh, 1 darab negatif 2 jadi 1 darab negatif 2 adalah negatif 2 darab dengan 4 kuasa 1 darab dengan 3 kita dapat 4 kuasa 3. Jadi kita uh, lihat 3 kuasa negatif 2 ada negatif dekat sini maksudnya dia adalah bahagian penyebut jadi 1 per 3 kuasa 2. Kuasa kita kekal. Okey, negatif itu kita jadikan dia per dekat sini eh. Darab dengan 4 kuasa 3. Jadi 4 kuasa 3 adalah per 1. Jadi 1 darab 4 kuasa 3 adalah 4 kuasa 3 per 3 kuasa 2 darab dengan 1, kita dapat 3 kuasa 2. Jadi 4 kuasa 3 sebenarnya 4 darab 4 darab 4. 3 kuasa 2 adalah 3 darab 3. Jadi 4 darab 4 darab 4 adalah 64 bahagi 3 darab 3, 9. 64 bahagi 9, jadi kita memudahkan dia lagi. 64 bahagi dengan 9. Jadi 9 darab dengan 7, kita dapat 63 bakinya adalah 1. Jadi kita dapat D ialah 1 tujuh, kita ambil tujuh ni satu per sembilan, satu per sembilan. Jadi itu jawapannya. Okey, setakat itu sahaja. Sekian terima kasih.